kat sini, okay. Oh, okay. Okay, shopping. Okay. Okay, masa tak ambil. Okay. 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 Okay, okay, ada milk. Okay. Okay. Faham. Okay. Okay. Orang ni nak bekerja kat sini. Okay. Hello, bang. Okay. Okay, let's go. Okay. Lai, lai, lai. Oh, okay. Okay. Boleh lah. Oh, okay. Okay, jom. Okay. Oh, okay, faham. Okay. Okay, let's try it. Okay, saya dah try. Okay, $10. Okay. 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 Eh? Oh, okay. Okay. Okay, my stuff. Okay. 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 Okay, faham. Okay. 299. Okay. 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 Okay, mana ni? Okay, pergi ke... Okay, Floris. Okay. Mana? Okay. Okay. Jalan dengan laju. Okay, gerak dengan laju. Okay. Assalamualaikum. It's okay, I just walk. Okay, bye. Okay, butcher. Okay, E. Okay, ni kena ada 3 fuse. Okay. Okay, ingat di sini jalannya. Okay. Okay, faham. Dia guna nama palsu. Okay, ya itu. Okay, daging. Saya... Okay, let's go. Okay. Okay. Okay, faham. Dia... Oh, okay. Ini kot. Okay, tak apa, tak apa, tak apa. Okay. Okay, tak apa, tak apa. Kita jalan-jalan dulu. Dalam ni, yang gelap ni. Okay. Tak apa, tak apa. Okay, okay, keluar. Okay, gimana boleh ni? Oh, sini. Hah? Oh, okay. Okay, ni yang mula seram. Okay, saya faham. Okay, huh. Okay, tak apa. Okay lah, kan. Okay. Okay. Okay, hello bang. Oh, happy new. Okay. Nah, ha. Apa khabar? Okay. Okay, makcik. I call the police already. Okay, thanks. Okay dah. Okay je, jom. Okay. Okay, maybe saya selamat. Okay. Make serial, okay. Okay, take a shower. Oh. Okay. Okay. Oh, makan kotor balik.